Kau suri lah. Kau nak suruh, kau nak carry. Kau nak carry game ni ke? Ha? Ada kanan tak ada. Allah. Dekat top dia. Mati. Kau ada, keping kau ada. Alah, depan tu, sebelah Sofia tapi bawah dia. Eh bodoh aku. Fly. Nak masuk, nak masuk. Dua tak balik eh. Flag ni. Kanan. Headshot. Top dia satu, belakang base. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Headshot. Apa tak? Tak pula. Depan kau tu. Kanan. Satu lah, masuk mid satu. Masuk mid, dia masuk mid. Di luar. Atas mid. Temi ya, temi. Tok. Double kill. Headshot. Flag captured. Oh, dude, that's gonna be.
scout dia bos. Tuh babi main key ni so. Headshot! Kiri dulu lah, kiri dulu. Alah. Mana boleh pick? Pick dulu. Kau ada satu lagi. Ush. Belak kiri, belak kiri satu. Dia masuk mid, dia masuk mid, dia masuk mid. Bawah kau satu. Bawah mid, bawah mid, bawah mid, bawah mid, dia masuk satu. Ah, bentar bom. Victorious. Black shot.